Kerala itu negara cewa itu cewa beri kian, pendidikan bani, pada netto nongki paraja perta BJP ini adatta budia peribadi yang itu kian. Adine beri ana akshaya Sri, kunbas Sri dayam, jenas Sri dayam, allah cewa beri cie BJP akshaya Sri mai ringan tapa nongki kian. Kurudel Sri ala panggil bercutun lah beri peribadi dan negeri kium itu. Kendah sarikan de saragar opine kiri lana itu perorti kian. Nama kariam kunbas Sri. Kerala itu, entar tu alam, arah tu lahan, beri orang itu lalu end. Arah tu lalu tu nuri arah le, ikan mana ada menteri sebaga galat tu lahan, tu nuri atil. Anu perdana menteri arah na ebi wajpe, kudumbasri patthadi gul karnan cedah. Nampar nanti le, strigal de, cakti aranam, izin de value lekshema irino. Nampar ayel kotanggalom, ayelengel le, swendu le kanta tanya orang strigal de, nerebadi patthadi galom, illa danne. Kudumbasri ye, nampar meetil. Odeng itu diirna, lagi dewiyan, palapuran, pasusnya lepadirna, strigal ke, walir, sahaya maerno, kurumbasri. Angane, kurumbasri patadi, kurudal kurudal, biawa maerdoru kodi, adu CPM mana gunanjaya nerizi lekano maru maerna. Karena, Kerala til, aditta tu dalah, tu susukta maer parti, sangkarna samvidhana mula maer parti, CPM mana. Adu guna dene, awan beranat til dekik mula aram bicha kurumbasri patadi, itteratil, walre aratil CPM mana yar sahicu nolla dana sattya. Angane. Kurmasri patadi, CPM ini dari patadi yang ana, ini boleh parayan dari ini, perdebusan arahik ini dari ini, itu walare gaya irno. CPM ini, wattayar talanggalil, walare gunanjay dari patadi gaya irno kurmasri. Ini kan kandu orang ana, Kongres ayer, ingen irna patil le, nama kita ni badal patadi orang mana malah orang gaya di, kandai riti aril, jenasri, sustira, vigasana, mission, ini dari patadi gaya irmicat. Ennah al kala kraman dale, adine sustira mo, vigasana mo illa ta, ura mission ay marga ayer nde kongres ngarane, kaya nama kala ari endah prestana dalangi ayer, kurusan kaya pada buti poga, ennah lal, awerde talalir tan. Padine bahagam ay, jenasre ipolin terutama mila ayer tillya, pakshe, palap bahagal dum, janda ayer ti, padine dale, padine dale kaya amna anbagir ayer tiradikam, unity orang ayer nde kudum jenasre ki, inde poli, iribar ayer tiradikam unity lal matrame ayer. Pada urusan pasal kasih mahal lelada kerjaya lelada sakti yang natrium kasih mahal lelada tiada pasal yang lama kerana aduh ringkat orang tu. Bagusnya, anna aduh kriti mai bijak kita boi. Adine kerana anna te kongres neyadur tu mana jadi sahaja cilla enna ane. Idenya neyadur tu angkut daya emo hasan ada kumulor palapurum parayaran daya. Parti orang bahat tu idenya urusan kurmas reke CPM mana bahat tu lembut cendu boleh urus pindu na. Jenasri ke Kongres ini bahas ni lebih cila, ini orang perayaan di pandu ini ikut nampai rendah. Karena kala kala ni Kongres ni neyarutam, aling barana mari mari berimbol. I grup samawa ikan orang dari istana tu lahir ikum, ini dia beri nalar tipu mati karya ni. Bagi wasalah dan bagi wasalah, anna anna ni bahas ye Kongres ni ye bahas ni, umumnya ni bahas ni perata, hal hal anu kuat dulu berim. Emo hasil ada kamu lawar Jenasri ke neyarutam kerja. So apa yang mai? Ayuh bahagam, ini nak tiap hari kerana allah, segala perniagaan nalaratum, ini allah gaya itu sama sekali kerana kongres secara sambandit je, mati bapik kerana peraja perhatian kalau ahadnya perahani korang kerana sonda bapik orang orang ready akan orang orang, pada ini bahagam itu, ab jenisriye, berapa tarat ini dia, parti negara orang orang, mari mari benda, parti negara orang orang, kerajaan ni berana negara orang orang ini, beri tarat ini sahaja cuma mila, apa ini orang kata dia ini berenda kerana perniagaan bapik orang orang nalaratum yang mana mana. Kesan dahgaran, KPC pasal dahgaran, syarikat dahgaran, perlu perasan itu jenis ini berdua, sekti perlu tuan perasan untuk cara. Kongres sahaja macam, segala sanggaran ini, stabilan ini, untuk sekti perlu tuan mungkin ini orang Arab, Muslim, orang ini berdua berdua, ini semua perasan sahaja mana. Engkau kesan dahgaran, akar itu mungkin ada kemana mana perasan. Berdua, akhirnya Sri Lanka berempol, BJP ke Kerala til, segala itu tuan, ban terucil lebih kena sahaja itu. Ini, strigal kem, papatok ni lekem, erangi cendana. Perwartis, itulah ia akses segala itu gudi, tirichbaran, waterbaran, sahaya kem, entah nama berkarya itu nanti. Karena ipol kendera, kerajaan, sahaya nama upun ruby eri ciri kuno, adindah cuma dalah kendera, abhidra menteri ayah, amnshaya kinta naya. Ah, itulah sahaja itu, ur sahaya na, mehelilu, ur pastanam boleh, ini akses bi, walatya dekai naya, awalade sama. Paksa, Kerala til, datarto alam, balapradam agum, entah kandu dengan naya, na, karena. BJP ada negara kalah, alangkah perorangan ini boleh. Terdengar pegalat dalah ada, orang kelam sahaja orang yang engkau mereka kena arah. Terdengar pegalat mula arah lahir, apatah sekiranya. Terdengar pada kumpul, berenda betul. Terdengar pada anak kuno, anis syarham, kendera kurita, panata kurcila, kesam, tarikom, gusti, murugunu. Anggana kerana boleh, berenda adat terdengar boleh. Anggana boleh, ini adalah sahaja na BJP sampai ke arah.
അപ്പോൾ ഇതുപോലെയുള്ള അക്ഷയശ്രീ പോലെയുള്ള വളരെ ആഴത്തിൽ വളരെ സമഗ്രമായി അടിത്തറയുള്ള ഒരു പ്രസ്ഥാനത്തിന് കൃത്യമായി കൊണ്ടുപോകാൻ കഴിയുന്ന ഒരു പരിപാടി എങ്ങനെ ഈ ബി ജെ പിയുടെ സംസ്ഥാന നേതൃത്വം കൊണ്ടുപോകും എന്നുള്ളത് വളരെ പ്രധാനപ്പെട്ട ഒരു കാര്യമാണ്. ബി ജെ പിയുടെ സംസ്ഥാനത്തെ പ്രശ്നങ്ങൾ തീർക്കാൻ ദേശീയ ജനറൽ സെക്രട്ടറി, സംഘടനാ ചുമതലയുള്ള ദേശീയ ജനറൽ സെക്രട്ടറി യോഗം വിളിച്ചു കൂട്ടിയിട്ട് പങ്കെടുക്കാത്ത ഭാരവാഹികളുള്ള ഒരു പ്രസ്ഥാനത്തിൽ ഇത്തരം അക്ഷയശ്രീ പോലെ വളരെ കൃത്യമായ ഏകോപനത്തോടുകൂടി മുന്നോട്ട് കൊണ്ടുപോകേണ്ട ഒരു പ്രസ്ഥാനത്തെ ഇവർക്ക് എങ്ങനെ നയിച്ചുകൊണ്ട് പോകാൻ കഴിയും എന്ന് ജനങ്ങൾ സംശയിച്ചാൽ അവരെ കുറ്റം പറയാൻ കഴിയില്ല.